1, 2, 3 mohon komen daripada Sungai Tangkas, sambungan kitab lama, kitab Tanbihul Ghafilin, muka surat 2, 3, 4 insyaAllah daripada Sungai Tangkas. Mohon komen suara, mohon komen suara. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzubillahi minan nar min syarril kufar wa min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi al-haram min siwa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu suwayallah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif wa antuhamal dunya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ada insyaAllah live. Mohon share insyaAllah daripada Sungai Tangkas. Sama-sama kita share. Mohon dalam grup WhatsApp. Audio kuliah daripada Sungai Tangkas insyaAllah. InsyaAllah. Mohon komen. Ada audio? Ada? InsyaAllah. Mohon komen suara. Sama kita share. Mohon dalam grup WhatsApp. Okey, insyaAllah. Sambung kitab Tanbihul Ghafilin, menjaga bab menjaga lisan insyaAllah. Okey, insyaAllah bab menjaga lisan, sambungan 2 hari lepas. Terus pada perenggan yang bawah sekali insyaAllah. Anil Hasani qala nazara umuru ibnu Khattab bin ila syabin faqala ya syabbu in waqaita syarra salasin faqad waqaita syarra syababi in ukita syarra laqita lisanika wa zabika farjika wa qabika batnik. Al-Hasan berkata, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu melihat pemuda, maka ia berkata, hai pemuda, jika engkau dapat menjaga bahaya 3 macam, maka engkau terhindar daripada bahaya kepemudaan, yakni remaja. Dipesankan oleh Umar bin Khattab kepada seorang pemuda, wahai pemuda, jika engkau dapat menjaga bahaya 3 macam, maka engkau terhindar dari bahaya kepemudaanmu waktu remaja. 3 benda yang kita jaga waktu remaja ialah, pertama, menjaga bahaya lidahmu. Menjaga bahaya lidahmu. Kemudian, kedua, kemaluanmu. Ketiga, perutmu. 3 pesanan rumah untuk bab remaja. Waktu remaja ni paling hebat. Waktu cubaan yang paling hebat ialah waktu remaja. Umar pesan pada seorang pemuda,
jaga 3 benda ni waktu remaja. Bahayanya terlalu hebat. Kesan dia terlalu hebat. Pertama ialah bab lidah. Waktu remaja ni hebat lidah. Sekarang tak guna lidah, sekarang guna Facebook, guna WhatsApp, guna Instagram dan macam-macam. Ni terlalu hebat. Takut pasal apa? Tersebar ni luas yang amat sangat di alam maya. Tak sama dengan dulu. Seorang cakap baru tersebar dalam 2-3 orang, kemudian baru sampai tapi tak tercapai sampai kalau Facebook boleh sampai 100 orang sekaligus. Sekali belas habis. Ni lidah di Facebook, lidah di WhatsApp dan macam-macam. Yang kedua dipesankan kita untuk remaja ialah jaga bab kemaluan. Bila tak jaga, tanpa agama habislah. Macam-macam berlaku, sekarang pun masih berlaku walaupun diingatkan dengan dalam COVID-19, tapi masih lagi hebatnya maksiat berlaku. Lempar baby daripada bangunan atas sampai ke bumbung rumah yang berdekatan, rumah teres. Berdentum baby jatuh atas bumbung rumah teres. Lempar je. Siapa yang lempar? Ibu dia sendiri mungkin. Kita tak tahu. Dah ditangkap dah. Dah dikesan dah. Remaja juga. Remaja umur 16 tahun. Nampak tuan-tuan? Kalau tidak bab agama habis. Sampai ke tahap membuang baby, membuang anak. Macam-macam berlaku. Dah habis dah. Baru dia kita belum selesai lagi COVID-19, tapi masih lagi terus maksiat berkeliaran lagi. Yang ketiga, perut. Umar Al-Khattab pesan jaga perut kita, maksudnya bab makanan kita jangan melampaui batas. Pasal perut lah kita ni, jangan salahkan perut. Yang masuk ke dalam perut tu memang sedap ditekak, memang tak boleh berhenti, kan? Tapi kesan daripada kesihatan kita, 3 benda dipesan pada remaja. Luqman Hakim, seorang hamba sahaya dari Habsyah, ataupun nama sekarang dia Ethiopia, negara kulit hitam. Dan pertama nampak dari hikmatnya, iaitu ketika majikannya menyuruhnya menyembelih kambing dan minta kepadanya supaya diberikan kepadanya sebaik-baik apa yang ada di kambing itu, maka ia menghidangkan kepada majikannya hati dan lidah. Kemudian lain hari ia disuruh menyembelih kambing dan minta supaya menghidangkan apa yang paling busuk dari bahagian kambing itu, maka ia menghidangkan hati dan lidah. Maka ditanya oleh majikannya, maka dihidangkan hati dan lidah. Maka ditanya oleh majikannya, saya minta yang terbaik, maka engkau hidangkan lidah dan hati. Dan kini saya minta yang terbusuk dari anggota kambing, maka engkau hidangkan hati dan lidah juga. Jawab Luqman, di dalam badan tidak ada yang lebih baik dari kedua anggota ini. Jika baik dan tidak ada yang lebih busuk, jika rosak dan busuk. Ni orang hebat Luqman Hakim, seorang hamba sahaya dari Habsyah, bekerja menyembelih kambing. Kemudian disuruh sembelih, suruh hidangkan daging terbaik daripada badan kambing tu. Dihidangnya lidah dan hati kambing. Tu yang terbaik dia kata. Yang kedua, disuruh pula esoknya dihidangkan bab yang terbaik, terburuk ataupun terbusuk dalam badan kambing tu. Dihidangkan juga hati dan lidah. Akhirnya majikan tu tanya pada dia, kenapa buat macam tu? Pasal dia minta yang terbaik dan terburuk, tapi masih lagi dihidangkan 2 benda tu, 2 anggota dalam tubuh badan kambing. Jawab Luqman, di dalam badan tidak ada yang lebih baik daripada kedua anggota ini. 2 benda anggota yang badan terbaik adalah bab hati, tapi kena jagalah. Sama dengan manusia, dalam badan manusia 2 benda ni, hati dan lidah. 2 tu kalau kita jaga, alhamdulillah. Tapi kalau tak jaga, dia akan jadi yang terbusuk, yang paling busuk, yang paling buruk sekali. Bila ada bab busuknya hati, buruknya perangai lidah.
Itu hikmah disuruh kita ingatkan anggota yang paling hebat dalam tubuh badan kita. Rasulullah SAW ketika mengutuskan Muaz radhiyallahu an ketika Yaman, Muaz berkata, "Ya Rasulullah, nasihatilah aku." Dipesan oleh minta Muaz mohon pada Rasulullah, mohon pesan pada dia. Maka Nabi SAW menunjukkan lidahnya. Minta Nabi nasihatkan, Nabi terus tunjuk lidahnya, yakni jagalah lidahmu. Nampaknya Muaz menganggap itu remeh, maka ia berkata, "Ya Nabi Allah, nasihatilah aku." Nabi SAW bersabda, "Apakah engkau kira orang-orang yang terjerumus dalam neraka jahanam itu kerana mukanya? Tidak lain hanya sebabkan akan lidahnya." Tu. Man kasura kalamuhu kasura saqatuhu, wa man kasura maluhu kasura ismuhu, wa man sa'a khuluquhu azzaba nafsahu. Al-Hasan Al-Basri berkata, siapa yang banyak bercakap, banyak salahnya, dan siapa yang banyak hartanya, banyaklah dosa, dan siapa busuk akhlaknya, menyiksa dirinya sendiri. Maksudnya ini dipesan oleh Hasan Al-Basri. Dari Rasulullah SAW pesan pada Muaz sebelum pergi ke Yaman. Ulang balik tadi, diminta Rasulullah menasihati. Maka Nabi tunjuk lidahnya, yakni jangan, dipesan pada Muaz, jagalah lidah. Muaz nampak remeh benda tu. Maka ia tanya lagi kepada Rasulullah, "Ya Nabi Allah, nasihatilah aku." Nabi bersabda, "Muaz, apakah engkau kira orang-orang akan terjerumus dalam neraka jahanam itu kerana mukanya? Tidak lain hanya lidahnya." Nabi beritahu, bukan pasal muka, bukan pasal lain anggota, pasal lidahnya. Terjerumus, Nabi dah bagi tahu dah pada Muaz. Ini dipesankan oleh Rasulullah SAW. Maksudnya hebatnya penjagaan lidah ataupun lisan kita. Kemudian Al-Hasan Al-Basri berkata, siapa banyak bercakap, banyak salahnya. Banyak, hebatnya bercakap, memang hebat salahnya. Dan siapa yang banyak hartanya, banyak dosanya. Sebab tu untungnya orang miskin. Kita ada baca bab orang miskin. Untungnya miskin pasal apa? Pengiraannya tu, waktu dihisap, waktu diaudit besok di akhirat, dia tak ada harta kurang. Tak ada soalan bab hartanya pasal dia miskin bab harta. Mungkin bab dosa lain ada, tapi bab harta jauh. Tak ada banyak pun, ataupun tak ada langsung bab nak audit bab dosa waktu dalam bab harta. Kemudian siapa busuk akhlaknya, dan siapa busuk akhlaknya, itu pun diceritakan. Sebenarnya bila busuk akhlaknya, menyeksa dirinya. Sebenarnya orang yang busuk akhlak, busuk hatinya, sebenarnya dia sendiri yang menyeksa dirinya sendiri. Kenapa? Bila adab akhlak tak ada, banyak bab dosa ni terlampau hebat pasal busuk akhlak. Sufyan As-Sauri berkata, bila saya melempar seorang dengan anak panah, maka ia lebih baik bagiku daripada melemparkannya dengan lidahku. Sebab lemparan lidah ataupun lisan itu hebat. Saya ulang balik, bila saya melempar, Sufyan As-Sauri kata, bila saya lempar seorang yang dengan anak panah, maka ia lebih baik bagiku daripada melemparnya dengan lidahku. Sebab lemparan lidah tidak pernah luput, tetapi lemparan anak panah sering luput. Beza anak panah dengan mulut ni, lagi bisa. Sebab tu kata lidah manusia ni lagi hebat, lagi bisa, lagi tajam daripada mata pedang. Tu bisa mulut ni, terlampau hebat.
dia boleh menyebabkan pembunuhan. Anak panah cuma bunuh satu je, terus dia bunuh. Tapi kalau lidah, dia akan menyebabkan pembunuhan, bukan satu, melebihi satu. Apa? Fitnah yang disebarkan. Sampai daripada cerita satu suami isteri bergaduh, berbunuhan, sampai kerabat dia, berbunuhan antara kerabat berlaku. Ini kena renung kita. Hebatnya lemparan daripada lidah. Pasal dia tak pernah luput, non-stop. Apalagi dengan keadaan semasa sekarang, dengan alam maya. Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu berkata, setiap pagi anggota badan anak Adam berpesan kepada lidah, hai lidah, kami tuntut engkau dengan nama Allah, jujur-jujurlah, sebab bila engkau jujur maka selamat kami semua dan bila engkau curang maka kami celaka. Anggota badan lain bimbang apa? Bimbang lidah ni. Pasal apa? Pasal lidah lah badan binasa. Betul lah. Betul. Pasal lidah, anggota lain dah risau, bimbangkan dosa yang akan dibuat. Tu. Bahawa dipesan, anggota yang lain pesan pada lidah. Sebab tu kita ingatkan diri kita, bukan bab anggota lain. Lidah yang kita nak bercakap. Sebab tu orang besar nak bercakap tu kena fikir dulu. Tak boleh terus share, tak boleh terus hantar macam-macam. Tak boleh teruskan bab lidah. Sebab tu diminta, hai lidah, kami tuntut engkau dengan nama Allah, jujur-jujurlah, sebab bila engkau jujur maka selamatlah kami semua dan bila engkau curang maka kami celaka. Abu Zar Al-Ghifari radhiyallahu berdiri di hadapan Kaabah lalu berkata, ingatlah yang sudah mengenal aku maka cukuplah, dan siapa yang belum kenal maka aku Jundub bin Junadah Al-Ghifari, yakni Abu Zar. Silakan kamu mendekat kepada kawan yang akan menyampaikan nasihat dan sayang kepadamu. Maka mendekat orang-orang kepadanya dan berkumpul di sekelilingnya. Lalu ia berkata, hai semua manusia, siapa yang akan hai semua manusia, siapa yang akan pergi di dunia ini, maka dia tidak pergi kecuali dengan bekal. Maka bagaimana seorang yang akan berlayar pergi ke akhirat tanpa bekal? Lalu mereka bertanya, apakah bekal kami, hai Abu Zar? Jawabnya, sembahyang 2 rakaat di tengah malam untuk menghadapi gelapnya kubur, puasa di musim panas untuk menghadapi hari bangkit dari kubur, dan sedekah kepada orang miskin supaya selamat dari seksa di saat yang sukar, dan haji untuk menghadapi bahaya-bahaya yang besar. Dan jadikanlah dunia ini 2 tempat, yakni majlis untuk mencari dunia dan majlis untuk mencari akhirat. Dan yang ketiga, berbahaya dan tidak berguna. Dan jadikanlah perkataan itu hanya 2 kalimat. 1 kalimat yang berguna dalam urusan dunia, atau kalimat yang kekal di akhirat. Dan yang ketiga, berbahaya dan tidak berguna. Dan jadikan harta itu 2 manfaat. Yang satu belanjakan untuk anak keluarga, dan yang satu untuk tabungan akhirat. Dan yang ketiga berbahaya dan tidak berguna. Kemudian Abu Zar mengeluh, saya telah terbunuh oleh kerisauan terhadap suatu hari yang dapat saya kejar. Maka ditanya, apakah yang engkau maksudkan? Jawabnya, harapan dan angan-anganku melebihi dari batas ajalku, sehingga tidak dapat beramal, yakni malas. Aku malas beramal. Abu Zar Al-Ghifari, dipesan pada sahabat-sahabat di depan Kaabah. Saya ulang balik apa pesanannya.
banyak poin ni sebenarnya dalam perenggan ni. Dipesankan kita, silakan kamu mendekat kepada kawan yang akan menasihat, yang menyampaikan nasihat dan sayang. Ni disuruh kita ni dekat ataupun cari kawan yang suka sampaikan nasihat dan sayang kepada kita. Tu kawan yang hebat. Kawan yang menjahanamkan, bukan kawan yang memburukkan ataupun membawa pada akan datang kepada bab keburukan. Dipesan pada kita. Maka mendekat orang-orang kepadanya dan berkumpul di sekelilingnya. Orang yang bila dijerit itu, dipanggil tempat di Mekah tu, di Kaabah, semua mengelilinginya. Kemudian dia pun berpesan satu persatu. Yang pertama, hai semua manusia, siapa yang akan pergi di dunia ini, maka ia tidak pergi kecuali dengan bekal. Faham bahasa lama. Ya, siapa yang nak pergi, nak meninggal, pergi nak meninggalkan dunia ni, mesti ada bekal. Tak ada bekal, tak payah pergi. Maksudnya tak payah mati. Berkata Ustaz Dasuki. Kalau tak ada bekal, tak tahu baca Quran, jangan fikir nak mati. Bimbang. Bila dah mati nanti, bekal pun tak ada, Quran pun tak ada, apa nak jawab? Soalan tetap ada. Ni, bila nak pergi meninggalkan dunia, mesti ada bab bekal. Ni salah-salah Al-Quran. Kita dah dibekalkan, ditunjukkan Quran di TV 1 hari 4 jam. 1 hari diulang 4 kali dalam My Quran Time. Takkan kita nak biarkan aja? Maka pesanan ini terusnya, maka bagaimana seorang yang berlayar pergi ke akhirat, seorang yang bermusafir ataupun berlayar pergi ke akhirat tanpa bekal. Cuba fikirlah. Bila nak pergi jalan jauh, tak ada bekal, macam mana? Duit tak ada, nasi tak ada, lauk tak ada, apa benda pun tak ada, selai pinggang. Maka bagaimana seorang berlayar pergi ke akhirat tanpa bekal? Lalu mereka bertanya, apakah bekal kami, hai Abu Zar? Salah satunya dipesan, kalau ditanya apa bekal yang sepatutnya dibawa, jawab Abu Zar, sembahyang 2 rakaat di tengah malam untuk menghadapi gelapnya kubur. Bukan 20 tuan, 2 saja. 2 saja sembahyang solat sunat malam. Lepas tu dipesan kita, belum tidur ingat Allah, bangun tidur pun ingat Allah Ta'ala. Dipesankan kita, bukan 20, 2 saja pesanan dia, bangun malam tu 2 rakaat, nak tidur tu 2 rakaat. Dah bangun tidur, kita 2 rakaat juga. 2 rakaat nak menghadapi siapa? Menghadapi gelapnya kubur. Kalau tak percaya, lepas isyak pergi kubur. Memang segelap-gelap. Tu di luar gelap. Kalau terang pun cuma ada lampu jalan ataupun lampu limpah di kawasan kubur. Kalau terang lagi, ada pengkebumian. Tu mungkin ada bab majlis pengurusan jenazah di kubur. Tapi kalau tak ada, gelap. Apalagi yang di dalam. Tu kena renung kita. Sembahyang 2 rakaat. InsyaAllah. Sembahyang 2 rakaat untuk kubur kita. Mohon komen. Komen ada okey ke sound? Kemudian dipesan lagi, puasa di musim panas. Puasa di musim panas. Puasa di musim panas untuk menghadapi hari bangkitnya dari kubur. Bukan saja-saja puasa. Ni musim, tak lama musim Zulhijjah. Dah masuk dah. Hari Rabu ni Zulhijjah. Tulis dalam diary tuan-tuan. Sama-sama kita pujuk hati kita, pujuk keluarga kita. Puasa sunat Zulhijjah. Salah satu bulan yang dipilih. Terhebat kelebihan dia. Yang paling hebat sekali 9 Zulhijjah, esok raya haji. Hari ni hari Arafah. Contohnya 9 Zulhijjah minggu depan, dijangka hari Jumaat raya haji. Maksudnya Khamis tu sunat Arafah. Kita tak dapat. Bukan kita tak dapat, tahun ni satu dunia kemungkinan tak pergi haji.
Malaysia, Singapura, Thailand, Indonesia, semua tak dapat pergi. Boleh tak kita dapat pahala hari Arafah tu? Boleh. Antaranya dipesan ulama ialah puasa sunat hari Arafah. Mohon share, mohon bagi tahu. Yang cantik kita mula pada 1 Zulhijjah. Sampai bila kita makan terus, tak berhenti makan tuan. Kita di Malaysia memang mewah dengan bab makanan. Puasa musim panas. Untuk apa? Untuk besok lepas bangkit kita dari kubur, kita akan terasa hebatnya haus, lapar dan panasnya kawasan akhirat besok. Dipesan lagi sedekah kepada orang miskin supaya selamat dari siksa di saat yang sukar. Kesusahan yang kita akan bakal hadapi di akhirat besok boleh diselenggarakan balik dengan kita membantu yang susah di saat ini. Carilah. Memang banyak. Saya tadi tengok ada di Mesir pelajar kita yang nak balik ke sini. Mesir dah teruk sangat dia punya COVID-19. Ramai pelajar nak balik tapi tak mampu. Harga tiket nak balik ke Malaysia melambung tinggi. Yang sedih yang golongan asnaf yang pergi ke sana belajar pun hebat, tak terdaya. Duduk di sana pun satu hal juga, susah juga. Tu kita yang sepatutnya yang duduk sini selesa bantu. Mohon kumpulan maghfirah kan, silap persatuan maghfirah. Kemudian sedekah yang seterusnya haji untuk menghadapi bahaya-bahaya besar. Ada mampu bab haji. Ini ceritakan kelebihan haji dalam surah Al-Baqarah. Masih lagi Al-Baqarah, muka surat 31 atau 30 bagi. Jadikanlah dunia ini 2 tempat majlis. Dipesan lagi dunia ni ada dipesan untuk 2 majlis, iaitu majlis untuk mencari dunia, majlis untuk akhirat. Dan yang ketiga berbahaya dan tidak berguna. Tak ada lain, yang lain tak ada. Yang ketiga confirm bahaya. Kesannya pada kita balik untuk akhirat. Tak ada fungsi sebenarnya. 2 fungsi. Satu untuk dunia, satu untuk akhirat. Itu saja. Apa kita besok lepas mati 2 je. 1 neraka, 1 syurga. Dan majlis untuk akhirat. Dan jadikan perkataan itu hanya 2 kalimat. Perkataan yang kita lafazkan ni 2 fungsi dia, iaitu kalimat berguna untuk urusan dunia, kalimat untuk kekal di akhirat. Tak ada lagi fungsi yang ketiga. Yang ketiga memang berbahaya. Dipesan oleh Abu Zar, Abu Zar Al-Ghifari. Dan yang harta, jadikan harta itu 2 manfaat. 1 belanjakan untuk keluarga kita, anak keluarga kita, dan 1 lagi untuk tabungan akhirat. Itu je. Yang ketiga berbahaya. Ini bukan saya kata. Ketiga tu berbahaya, tidak berguna, tak ada faedah. 2 je. 1 untuk keluarga kita, untuk dunia, 1 lagi untuk akhirat. Tu gunanya harta. Abu Zar mengeluh, dia sendiri mengeluh, saya telah terbunuh oleh kerisauan terhadap 1 hari yang dapat saya kejar. Maka ditanya, apakah yang kau maksudkan? Jawabnya, harapan dan angan-anganku melebihi batas ajalku, sehingga tidak dapat beramal ataupun malas. Maksudnya apa ni? Dia pun problem juga. Dipesan kepada kita kadang tewas apa? Tewas dengan perangai kita yang bab harapan dan angan-angan yang melampaui batas ajal kita. Nak berangan lebih untuk dunia. Itu yang menjadikan kita malas beramal. Dia sendiri mengaku. Bila terlampau sangat berangan, dia akan malas bab amal. Leka, relax yang amat sangat. Sikit lagi, Isa AS berkata, jangan banyak bercakap selain zikir kepada Allah, sebab banyak bercakap menyebabkan beku hati, dan hati yang beku itu jauh dari Allah, tetapi engkau tidak mengetahui. Tidak mengetahui. Tu banyak sangat bercakap, sebenarnya kita leka daripada Allah Ta'ala. Bukan leka, jauh daripada Allah. Lupa kita bercakap, kita terasa hebat. Kita lupa dengan Allah. Tu bila banyak. Tapi kalau diam, kata Tokku Pasir Gudang, salah satunya bab diam ni hebat. Pasal apa? Kita makin dekat dengan Allah Ta'ala. Bila nak bercakap yang perlu. Tu hebatnya bab diam. Nak lebih lanjut, cuba cari Tokku Pasir Gudang. Seorang sahabat berkata, jika engkau berasa keras hatimu
dan lemah badanmu dan berkurangnya rezekimu, maka ketahuilah bahawa engkau telah bercakap dengan bukan kepentinganmu. Ni. Bila jauh rezeki, ya, malas nak berusaha, keras hati kita, lemah badan, tubuh badan, berkurangnya rezeki, sebenarnya kita melampaui batas, iaitu bab lisan kita, bab percakapan kita. Bab bercakap pula bukan kepentingan kita sendiri. Itu yang menyebabkan kita jauh daripada Allah. Keras hati kita, malas kita, dan jauh bab rezeki. Tu. Ya, insya-Allah bab tu habis dah malam ni, bab rezeki kita. Bab bukan rezeki, bab menjaga lisan, ya. Insya-Allah kita akan sambung akan datang bab tamak dan panjang angan-angan. Itu salah satu punca jadi ke hati kita. Ya, habis dah bab urusan menjaga lisan. Batu hati-hati pesankan kita dengan keadaan masa sekarang ni, jagalah bab lisan kita, jaga mulut kita, jaga lidah kita. Walaupun remaja dipesan oleh Rasulullah, masih lagi dengan bab lidah. Pasal itu yang menjahanamkan kita dengan bab nak beramal dan kebajikan kita. InsyaAllah takatukun malam ni dah hampir isyak, insyaAllah. Mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Kita teruskan SOP yang ditunjukkan. Jangan kita tangguh-tangguh bab SOP, jangan kita main-main dengan SOP. Dibimbangi akan merebak lagi. Sama-sama kita berdoa, mohon kepada Allah Ta'ala, ikutlah SOP, bukan daripada kita sendiri, daripada Allah Ta'ala, untuk mengingatkan kita jangan lara, jangan leka. InsyaAllah mana yang baik daripada Allah Ta'ala, buruk pada saya, kita sudah surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wassahya jasadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa nisharimna wa qdi hawajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Takhasanna bi zati wa jabr wa tasanna bi malakut allazi la yamut isrifanna bala wa ba innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahdika wa adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika bi ni'matika alayya wa bi dzambi faghfir fa a'udzu bika ila anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah subhanallah. Bismillah masyaallah yasrifu suwayallah. Bismillah masyaallah ma qana min ni'matin min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuh manna. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah malam besok kita jumpa di surau Firdaus, Al-Firdaus, ya, sarjana impian surau Al-Firdaus, insyaAllah. Kuliah maghrib besok, sarjana impian surau Firdaus, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.